Alright, Assalamualaikum. Hari ini kita nak buat kinetic typography. So ini satu tutorial yang kita akan buat sebelum kita start assignment ketiga, which is kita nak buat juga untuk kinetic typography. So apa dia itu kinetic typography? So kinetic typography ni kita nak buat dia macam motion graphics, tapi kita nak dia keluarkan word by word ikut sound yang kita akan masukkan kat dalam kita punya video nanti. So sound nanti saya akan provide untuk assignment 3 nanti, and you guys boleh pilih lah. Saya akan bagi some list sound apa yang awak boleh pilih. Kebanyakannya mungkin daripada movie punya dialogues. Okay, so ini benda yang kita akan buat hari ni. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Okay, simple je. So saya harap kita boleh settlekan dalam masa waktu kelas ni. Okay. Alright, saya akan bagi plugins untuk buat apa orang panggil, untuk buat weddingnya animations. Saya akan provide dan dia punya ada some yang pernah saya dapat dulu. So saya akan bagi nanti. So jom kita start untuk buat benda ni. So kita pergi file, kita sambil ni projects. Okay, and then saya nak import sound. Kat mana saya letak eh? Okay, so ini kita akan masukkan sound kita dulu. Okay, kalau kita nak tengok wave, kita panggil wave sound eh, dia punya wave bar tu. So kita tekan L dua kali, tekan LL. So kita akan nampak dia punya waveform, sorry. So waveform ni kita akan boleh nampak kat sini. Okay, kalau kita tekan 0 on keyboard, you're gonna need a bigger boat. So kita dapat dengar dia cakap. Okay, kalau katalah laptop awak tak ada, yang dia kena tekan 0 dekat numpad kat belah kanan kan. Kalau kata benda tak ada, awak boleh pergi ke composition, ambil preview, ambil play current. You're gonna need a bigger boat. Okay, and macam mana pula kalau kita nak buat dia word by word? Obviously kita kena make sure yang kita boleh dengar lah kat mana suara tu start keluar, wording, that particular wording tu kan. Contohnya dia kata tadi, you need a bigger boat. So kita tekan control and then kita scrub. So ini kita boleh, so awak boleh dengar dia tak jelas, tapi awak boleh try to agak dekat mana dia akan start keluar lah. You need a bigger boat kan. So dia boleh awak kena dengar slow-slow. So kat sini dia sebut need, bigger sebut kat area sini, boat ada kat area sini. So first kali kita dah masukkan sound, then next process kita try buat mungkin kita boleh buat background color. Press ok, pilihlah color apa-apa yang awak berkenan, and then kita renamekan dia, tekan enter. Sorry, kalau tertekan tu pergi ke sini balik, and then click dekat layer, tekan enter, renamekan dia sebagai background, and then kita lock. Since kita tak nak dia bergerak ke mana-mana, kita lockkan dia. And lepas tu kita akan start untuk buat susunan ayat yang sesuai. Okay, kalau macam tadi ayat tu pendek je, so saya assume benda tu semua dalam satu page yang sama lah. Kalau contohnya awak buat video clip lagu kan, so saya tunjuk contoh. Contohnya yang ni Okay. So ni yang kita kata boleh kata ni sangat-sangat menarik lah.
And kalau kita tengok setiap pertukaran ayat tu, dia ikut beat lagu tu. And then dia punya animation dia pun sentiasa bertukar-tukar. Dia tak guna benda yang sama untuk setiap kita kata scene dia. So ni ada scene by scene lah. Kalau ni satu scene, so bila dia bertukar ni, dia jadi scene yang lain. Okay. So scene-scene yang berbeza-beza tu, dia akan pergi ke composition, new composition, dan dia buat baru. So ini scene yang pertama dia buat kat sini, scene kedua dia buat dekat sini, dan scene ketiga, scene keempat. Lepas tu dia buat satu lagi, the last scene yang tu dia compilekan semua sekali, susun jadi satu satu sequence yang panjang. Okay, dia tak boleh buat sumbat semua kat sini, nanti awak pening pasal akan banyak gila layer. So kita pecahkan by composition. Okay, ni saya tutup dulu. Com ni pun saya delete lah. Okay, so kita fokus kat sini. So, kita akan start buat you're gonna need a bigger boat. So kita tekan Ctrl T untuk keluarkan dia punya ni, yang apa nama ni, font dia. Sorry, itu tukar ni, horizontal. Okay, so saya saya punya font saya letak Lit Gothic. Kalau awak rasa nak tukar yang lain, contohnya Monserrat ni pun dia quite famous kalau kita tengok motion graphics orang kan, dia banyak pakai juga font ni. Satu lagi saya panggil bebas. Tak tahu macam mana pronounce dia. Yang ni pun quite okay juga kalau awak nak pakai. Okay, ini pun smart juga untuk tu. Satu benda pasal motion graphics ni, kita kalau boleh jangan pakai. Kalau boleh lah, awak memang elakkan pakai, kita panggil apa lah benda ni, saya dah tak ingat lah. Font yang ada echo, kita panggil apa eh? Contohnya macam ni. Selalu yang ada echo-echo ni macam ni kan. So yang macam ni ni kalau boleh jangan ambil lah. Dia tak sesuai untuk buat motion graphics. Dia kena something yang very clean macam ni. Macam ni pun tak sesuai. Contohnya macam ni kan. Okay, so awak kena pandai pilih lah font yang yang sesuai dengan awak punya tu. And kalau and jangan ambil yang kita kata terlalu fancy sangat, sampai orang kata susah nak baca macam ni. So kita pilih tadi Century Gothic. So ambil yang bold. Okay, so saya akan type. Contohnya okay, so kita buat word by word. Jangan buat semua sekali dalam satu ni, pasal nanti dia akan susah untuk awak animate dia. So saya buat ni satu word, and then yang ni saya buat dia zero. Okay, mungkin lebih kecilkan sikit. Lepas tu kita buat another one, you're gonna need. Okay, kita letak dia dulu, and then kita scale down the size sikit. Lepas tu kita ni. Yang ni ikut kreativiti masing-masing. Awak rasa nak buat macam ni pun boleh. Kalau awak rasa yang ni awak nak buat dia macam ni pun boleh. Dan ni yang besar pun boleh juga. So ini ikut kreativiti awak lah, macam mana awak nak susun dia. Tapi saya advise, selalunya kita dengar wording tu. Contohnya dia kata you gonna need a bigger boat. So bigger, macam contoh bigger tu kita besar, pasal word the bigger kan. So kita besarkan font tu. Dia macam represent, kita cari cara untuk represent wording-wording yang disebut. Ataupun kita besarkan wording tu, perkataan tu, kalau kita dengar dia stress the word. Macam contoh dia menjerit that part. So kita besarkan. Kalau macam dia sebut slow je tu, so part tu kita kecilkan sikit. So kita selalu kena dengar benda yang audio tu sebutkan lah. Okay, tu salah satu cara yang saya boleh advise. Okay, kalau katalah saya punya laptop ni slow tu lah.
Kita risau concern kalau dia punya line dia tak sama, awak boleh pergi ke view ambil show ruler dan kita boleh yang ni confirm straight pasal dia one word kan. Contohnya dia dua word berlainan macam ni, so kita boleh letakkan dia dekat bawah sikit dan kita zoomkan sikit dia and awak boleh make sure dia duduk dekat atas line tu lah. Okay. And then kalau kita kata nak straight kat belah sini, kita tarik another one dan kita tarik kat sini. So ini dia punya tu. So yang ni kena ke sana sikit lah. Okay. And then yang belah sini pun sama juga. Okay. So saya akan try buat dulu. Dan nanti saya akan fast forward the video sampai saya dapat result yang saya nak. Okay. Alright, so kita ke kita, saya dah settlekan yang saya fikir bersesuaian dengan yang saya punya saya dah susunkan ikut typography yang saya sesuai dengan wording tu. Saya ubah sikit dengan apa yang saya dah buat sebelum ni and mungkin kita boleh try settlekan dia punya word dia. So yang ni susunan dia kalau boleh biar dia a bigger, sorry, a unit a bigger word. Senang saya nak select kalau diikut susunan macam tu. Kalau susun berterabur nanti pening eh? So saya select semua dan shift and then kita naikkan sikit. Selalu saya naikkan pakai arrow key je. So saya agak-agak je kat mana center point dia. And then kita pergi ke offkan dia punya what? Dia punya guide. Dia punya guide je, saya offkan. So ini yang kita dapat lah. Okay. And then kena try and make sure dia ada space antara wording tu. And then kalau boleh biar dia sama, sama lah dia punya space. Dia tak nak tiba-tiba ada yang jauh, ada yang dekat kan. Okay. So katalah saya dah puas hati macam ni, jadi kita akan start to animate dia punya word dia. So kita dengar balik dengan control and then kita scrub. So kat sini dia akan sebut perkataan you. You are ni kat sini. And then saya tekan alternate and saya tekan left bracket dekat keyboard eh. Alternate left bracket. So dia akan cut dekat bahagian depan tu. Okay, sorry, saya punya video sekarang ni dia 2 minit lebih. Kalau katalah awak nak panjangkan dia, nak tambah dia punya seconds dia, pergi ke composition settings. Dan kita naikkan dia punya second dekat sini lah. Kalau bercadang nak naikkan lah. Kalau rasa nak kurangkan, boleh buat kurangkan kat situ. So saya pergi ke 5 seconds dan saya tarik ni ke belakang and kita select semua. Kita unlock dulu dan kita tarik dia ke belakang. Kalau plan nak panjangkan, kalau awak rasa awak nak maintain dengan yang tadi tu, then just maintainkan je lah. Okay, so saya control Z balik and then saya teruskan you are. So corner kat sini, area sini. Okay, try dulu eh. Corner ni. Ni saya dengar dekat sini. So dekat sini.
bigger dekat sini. Alternate left bracket ni untuk cut. Kalau alternate right bracket, dia akan cut belakang. Okay, so control Z balik. Tiga bot. Bot maybe kat sini kot. Okay, so kita tekan play. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Bot macam lambat tu. You're gonna need a bigger boat. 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 Katalah kita dah berpuas hati lah. Okay, kita dah kata okay, and then kita boleh start tambah some details kat kita punya animation kita. So saya ada bagi plugins nanti dalam Google Drive tempat biasa. Kejap, saya lupa saya letak mana. Kejap, saya off. Okay, saya akan bagi ni animation composer installer ni. So awak tutup dulu After Effects dan awak install ni macam biasa. So awak just double click sini. Nanti dia akan install lah, macam install game biasa je. Okay, lepas dah complete, dan kita buka balik kita punya After Effects. So dia akan berada dekat sini ya, Windows. Dan awak on kan ni animation composer. Okay, just tick ni. Nanti dia akan ada kat belah kanan ni. Rasanya dia tak masukkan, ini saya yang susun ni. So apa yang kita boleh buat dekat sini ya, dia akan ada some option yang kita boleh pilih kat sini. Sebagai contoh, dia ada transition presets, dia ada effects presets. Kalau katalah saya nak pilih a bigger, saya gunakan bigger untuk saya letak some animation text kat situ. So saya boleh pilih pergi ke transition presets, kita ambil text, and then kita ambil animate words. So kat sini ada a few option, dia tak banyak sangat, tapi dia punya tu quite nice juga. Okay, katalah saya pilih ni, so dia boleh preview kat sini, and saya rasa tak sesuai. Kita boleh pilih yang lain, wiggle ni okay ke? Okay, wiggle tak sentit. Position and rotation kot. Basic, oh tak sentit juga. Kejap, saya dah lupa, nanti saya kita okay, okay, saya dah cari yang bersesuaian. So awak boleh tengok kat mana yang awak rasa awak suka untuk awak punya wording yang awak rasa awak boleh apply animation ni. So yang saya cari sekarang ni dekat under kat mana tadi, transition presets, dan saya pergi ke animate characters ni. Pergi tutup dah. Dan kita ambil scale. Okay, animate, ambil scales, dan katalah saya berkenan dengan ni. Okay, make sure kita duduk kat bahagian depan kita punya word yang kita nak apply tu, bigger. So saya letak kat sini, just double click. Okay, so bila double click, dan kita scroll up, dia sekarang ni TR ni tak tahu stand for apa, tapi out tu means sepatutnya dia duduk kat belakang. Yang in tu sepatutnya duduk kat depan. So kalau saya drag ni ke depan, yang ni kita kena tarik dia ke depan sebab dia in, and out kita letak dia kat belakang. Okay, so bila kita check ni, yang ni the distance yang kita nak dia keluarkan animation. So lagi jauh awak letak, dia ada lebih banyak space untuk dia animate, and dia keluar lebih slow lah. Okay, tapi kalau kata dekat belakang ni awak nak dia out balik, then kita boleh letak dia some space kat sini. Tapi kalau kata kita kata, kalau katalah awak tak nak dia ada animation out macam tu, kita just tarik ni, letak dia belakang sekali. So dia akan maintain. Okay, cuma katalah saya rasa macam tiba-tiba saya tak suka and saya nak ubah fikiran, and awak pergi ke belah sini, kita boleh buang dia punya animation ni. AC in ni awak just delete, AC out kita delete. Okay, so by right dia dah tak ada apa-apa animation lah. Oh. Okay,
Okay, so saya letak balik tempat asal dia 105 tadi. Okay, katalah saya nak pilih yang lain. Okay, katalah saya ambil yang ni. Okay, so saya dah dapat ni. Since kita dah betulkan, so dia akan maintain je. So ini kita nak kita check dulu. You're gonna need a bigger boat. Dia keluar lambat sebab dia sebut bigger tu, animation tu still tak basic. So saya nak percepatkan sikit lah. Bila cepat sangat pun sebenarnya tak cantik, tapi you're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Ni kita play belakang sikit animation tu. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Okay. Katalah okay, awak dah puas hati, saya tak nak spend lama sangat masa. And then boats, mungkin kita boleh boat tu kita boleh buat cari animation yang lain untuk dia. So kita boleh pergi ke effects, kita boleh ambil text, kita boleh animate character. Kita boleh ambil position and rotate ni. Ini ke? Eagle. Wei, boleh eh? Oh, mungkin kita boleh ambil ini. So kita apply dekat boat, then make sure kita pergi bahagian depan sekali, and then saya nak apply this one. Sebab dia macam effect dalam atas boat kan, atas air macam tu. So saya apply, dan dia akan dapat effect sini. Tapi sebabkan sound tu pendek sangat, dia cepat sangat habis, so kita tak dapat nak enjoy dia punya animation dia. Just dia beberapa frame je, tak sampai satu saat pun. Okay, so kita try play balik. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Okay, so kalau katalah kita dah puas hati, so saya dah kata dah final dia punya animation dia, yang mana saya rasa saya nak naikkan sikit, nampak macam dia terlalu ke bawah. Okay, and then kita boleh kita boleh control shift C untuk precom. Yang ni mungkin kita letak dia sebagai final wording. And then kita, kalau kata awak nak apply color, kita boleh apply color pergi ke effects and preset. Kalau kata kat sini tak ada, awak boleh pergi ke window, pergi ke effect. Mana effects? Mana effect? Ni lah, effects preset. So awak tickkan dia, enablekan dia, so dia akan ada kat belah kanan ni. So kat sini awak boleh applykan gradient. Kita ambil 4 color gradient. Kalau awak rasa awak nak just do 2 color, awak boleh ambil gradient ram. Sekarang saya prefer ambil yang ni. Then kita boleh apply dekat sini. Okay. Then awak boleh pilih color yang awak berkenan di hati. Mungkin saya boleh color okay. Kenapa dia macam tak keluar macam tu? Pasal dia punya kedudukan dia ni. So ni kita klik kat sini, and saya boleh klik kat tengah macam ni. And then yang warna orange ni saya klik, then saya boleh klik kat sini. So dia akan turun daripada atas sampai bawah. So kalau kata dekat sini saya rasa saya tak nak, saya nak buat warna orange kat sini je, so saya boleh klik kat ni. Kita beritahu dia yang kita nak benda tu sampai sini. Okay. So try lah main-main kat mana yang awak rasa nak benda tu ada. So kalau katalah saya rasa saya nak orange kat sini, kat sini saya nak buat warna lain, warna merah pun boleh juga. Tengok lah bersesuaian awak punya taste awak macam mana. Ok, lepas tu kita boleh since benda ni very flat and the color tu kadang-kadang ada masalah untuk kita baca, so kita boleh try apply drop shadow dekat situ. Pergi ke kita punya precom, right click, and then kita pergi ke layer style, kita ambil drop shadow. Okay, lepas tu kita
pergi kat layer dia, dan kita ubah dia punya setting sikit lah. Opacity mungkin kita boleh turunkan sikit, kita tak nak dia terlalu nampak kuat sangat ni shadow tu. Then try main lah dia punya ni, ikut awak punya awak nak dia macam mana. Okay, katalah saya dah puas hati. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Okay, lepas tu kita boleh, kita kalau boleh, okay, satu benda, benda sangat penting yang dulu saya pernah belajar dengan saya punya senior saya dulu masa saya kerja kat company. Dalam animation, dalam motion graphics, dia tak boleh biarkan ada satu frame pun yang tak ada pergerakan. Satu frame pun dia tak boleh ada ada stiff, ada still image. Dia tak boleh, dia kena ada animation dekat kita punya setiap satu frame yang ada dalam ni. So awak kena figure out macam mana awak nak buat untuk elakkan benda tu daripada berlaku. Salah satu benda yang saya boleh cadangkan sebagai contohnya, kita boleh create layer, kita ambil new, kita ambil null, and then kita boleh renamekan dia sebagai control untuk kita apply animation. So animation final wording ni, kita nak animate dia, and then kita drag dia pergi ke control. Okay, lepas tu saya onkan dia punya 3D layer ni dua-dua untuk final dengan control. Kalau dia punya ni tak appear, tekan F4 dekat keyboard. Okay, so sekarang ni saya tekan P position, so saya boleh start to animate dia punya, dia punya what kita panggil, animate, kononnya nak animate kamera dia lah. Okay, so saya start dengan UR kan. So pada sini, sebelum keluar je perkataan UR tu, and then kita click the position button, and then kita pergi ke sebelum dia keluar knit UR corner, corner knit. So kat sini saya buat dia ke belakang sikit, and then mungkin saya boleh buat dia ke kiri sikit. Okay, bila kita play jadi, you're gonna need a bigger, and saya rasa dia terlalu slow sangat. You're gonna need a bigger, you're gonna, so gonna, so kita klik dekat satu tu. Okay, kita nak add keyframe, tekan sini, jangan tekan sini dah, kalau tekan sini dia hilang semua. Okay, yang ni tekan sini bila permulaan untuk start the animation je. Lepas pada tu kita kena tekan sini. Okay, lepas tu saya turunkan dia lagi, and kita boleh pergi ke kanan, tadi ke kiri kan, kiri, kanan, dan kita keyframekan sekali lagi. Sebab kenapa kita keyframe, sebab kita nak ada pause dekat sini. Macam ni pun kita ada pause, baru dia animate. Sini pause, dan kita animate kat sini. Kita pergi ke belakang lagi, and then kita ke kiri pula. Boleh kita try play. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Ini mungkin kita boleh ke belakang sikit supaya dia cepat. Ni saya buat static since dia macam huruf yang sangat kecil tu. So saya keyframe, tak ada apa-apa animation berlaku kat sini. So start bigger, saya animate balik, and zoomkan dia ke belakang. Gonna knit kiri kanan balik. So saya pergi ke sini. Then kita keyframe, then kita boleh pergi ke belakang boat, zoom,
Mungkin boleh pergi jauh sikit. Okay. So kalau kita play sekarang. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. So boat. Kita pergi ke kiri sikit. Supaya dia pergi center balik. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Oh salah. Bukan kat sini. Kita nak so setiap kali saya nak betulkan keyframe, make sure tekan shift supaya dia terus snap dekat atas dia. So awak tak boleh main agak-agak macam ni tau. Sebab ada masanya tu kita takut kita teroverlap keyframe baru. So untuk replace dekat atas that specific keyframe yang kita pernah buat, tekan shift and then dia akan snap kat situ. And then kita nak gerakkan dia ke kiri supaya dia center balik. Mungkin boleh tambah satu frame juga. Okay. You're gonna need a bigger boat. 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 Okay. So kalau katalah kita dah puas hati, kita boleh tambah satu lagi effect dekat bahagian belakang dia, dekat atas background. Kita pergi ke layer new, kita ambil solid, ambil white color. Lepas tu kita letakkan dia dekat atas background. Okay. And then kita pilih ellipse tool, tekan shift, and then kita buat circle kat belakang dia. Okay, dia macam buat masking lah ni. Okay. So tekan F dekat solid ni, tekan F, and then kita naikkan mask feather dia. Okay. Ni effects kononnya nak bagi some macam kita panggil apa, tekan V and double click, dia highlightkan word tu. Okay. You're gonna need a bigger boat. Okay, select the whole keyframe, tekan okay. Sepatutnya bila kita nak smoothkan ni, kita kena select the whole thing and then awak boleh tekan F9. So nanti dia akan smoothkan sikit animation tu. Tapi bila saya tekan F9, recording session ni dia pause. Dia macam shortcut key untuk pause the recording session. Saya baru tahu. So saya jap eh, saya tekan macam mana nak buat ni, sebab saya tahu dia punya. Okay. Right click dekat timeline, pergi keyframe assistant, kita nak dia easy ease. Okay. So dia akan animate, dia animation dia akan. You're gonna need a bigger boat. Nampak a bit smooth. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Okay, so kalau katalah awak dah benda lain yang kita boleh buat ialah kita boleh letak some wiggles dekat kita punya animation kita. Katalah yang ni awak tak nak. Contoh eh, katalah tak apa, kita try combine dulu. So kita tekan P position and then kita tekan alternate and kita apa, kita tekan click dekat sini. Kejap eh. Ada satu benda yang saya nak tunjuk. Okay, kita nak tambah wiggle dekat sini and then first kali pergi ke wording ni, tekan P, tekan alternate and then kita tekan click dekat position. So dia jadi merah sini, maksudnya kita nak letak some, kita panggil apa ke namanya, scripting dekat sini. So tempat ni kita boleh letak script lah. So apa yang kita boleh type dekat sini, kita type wiggle, kita letak bracket, kita okay, ada dua value kita letak. First value yang kita akan letak ni ialah represent dia punya amplitude ke frequency, frequency, and then yang the second one kita represent amplitude. So katalah saya letak 3 and then saya letak comma and then saya letak 10 ataupun nama lain dia depan ni. Kalau tak salah saya, dia punya speed dia, ini dia punya gegaran dia, kalau tak salah saya lupa dah.
Lepas tu saya, tadi saya pause tu sebab saya nak check dia. Saya nak tahu yang ni represent apa dan ni represent apa. Saya dah lupa dah. So shift, saya letak left right bracket. Okay. Lepas tu kita kita klik dekat atas ni. So apa yang berlaku sekarang? Dia bagi some macam gegar macam tu. Okay, kalau kita play. You're gonna need a bigger boat. Dia terganggu dengan yang animation ni kita buat kat kamera tu. So kalau awak tak nak ni, awak boleh delete dia. Kita klik kat sini. So dia akan delete the whole thing. You're gonna need a bigger boat. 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 Okay. So itu yang dia boleh buat lah. Dia akan macam goyang-goyangkan dia. Instead of kita just biarkan animation static, so ada some animation macam ni, dia akan nampak lebih sedikit menarik lah. Ini sebenarnya cara malas ni. Malas nak fikir nak animate macam mana lah. Nak tak nak bagi nampak static. Okay, so awak boleh main value dekat sini. Kalau katalah awak dia lagi tinggi, dia akan jadi lebih laju lah. Kalau sebagai contoh saya letak kat belakang ni 30. Then kita try play. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. Macam nak buat handheld camera kan. Kalau awak shoot video dan camera tu static, awak boleh apply ni untuk buatkan dia macam nampak bergoyang sikit. So dia tak nampak terlalu, dia tak nampak real sangat lah, tapi acceptable jugalah. Cuma kena pandai cari value yang sesuai untuk shot. You're gonna need a bigger boat. You're gonna need a bigger boat. So, katalah saya dah okay, saya dah puas hati. And then saya kita boleh proceed lah untuk render and then submit the file kepada saya. Okay, macam mana pula kalau kata ada wording-wording seterusnya. So ini kita panggil sebagai scene 1. Pergi project and then saya letakkan ni sebagai nama dia scene 1. Okay, so ni jadi scene 1. Dan kita buat another one, kita letak ni sebagai scene 2. Okay. So dekat scene 2 ni katalah saya nak letak wording control T. Apa eh? You are the best. Ni jap eh. Then kita mana character? Background. Then kita alignkan dia center. Dia tak center sebab dia punya pivot point dia dekat tepi. Ah, tak apalah. So kita letak dia letaklah contoh dekat tengah ni. Kenapa jauh sangat tu? Character, sorry. So yang ni awak boleh adjust sikit dia punya tu. Ataupun buruk ah buat sini. Okay, then kita kecilkan sikit. Contohlah kita letak sini. And then pergi ke scene 1 balik. And katalah awak dah siap satu animation, kita letak simple animation kat sini. Okay, katalah yang ni saya dah, saya macam saya puas hati lah kononnya. So kita pergi ke scene 1 balik. Ataupun yang ni untuk scene 1 dan ini untuk scene 2 kan. Okay, dekat sini kita kejap. Kalau kata kita nak compile dia, ni scene 1 and then ni scene 2. So scene 1 ni tak boleh ada dia punya background dia. So background ni kita buang, kita cut dia. Ctrl X, kita cut. So kita biarkan ada wording saja dengan background hitam tu. Background hitam tu actually bukan hitam pun, dia ada alpha sini yang belakang tu. Lepas tu kita pergi composition. Time ni lah dia nak bertukar kat atas bawah atas ni. Lepas tu kita buat dia final. So dekat final ni apa yang kita buat, kita control B yang kita punya background tadi. So yang ni saya tarik dia ke belakang. Okay. Lepas tu pergi ke project, kita masukkan scene 1. Scene 1 kita drag kat sini. So ini akan jadi animation untuk scene 1. Then kita pergi scene 2 dan kita drag dekat belakang ni pula. Okay.
So kalau katalah dekat sini kita nak buat dia off screen sebagai contoh. So saya tekan P, position. And then mungkin kita boleh buat dia off screen. Pergi ke kiri ke. Okay, so kalau katalah macam ni. You're gonna need a bigger boat. Then dia off. Ni laju sangat ni. Okay, kalau kata nak buat dia off lah. Ada orang buat fade out and ada some animation tu dia pusing and then baru muncul pula another word. So itu ikut creativity awak lah macam mana. Sebenarnya ada banyak lagi tutorial dekat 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 YouTube. Kalau kita type dekat YouTube ambil typography animation tutorial ke. Okay, yang ni yang dulu saya belajar saya guna ni, yang apa yang awak belajar sekarang ni something yang lebih kurang similar dengan ini. Okay, yang ni dia a bit advanced kalau awak nak tengok balik. So yang benda-benda semua awak boleh try untuk tengok and try belajar yang benda-benda ni nanti awak boleh apply untuk assignment ketiga nanti. So jangan depends kat saya punya saja dan awak kena try to figure out juga lah apa lagi yang boleh dibuat untuk bagi benda ni nampak lebih menarik. Okay, so saya rasa berapa minit dah kita? 46 minit. Itu saja. Saya harap korang boleh settlekan, render out and submit. Okay, thank you. Assalamualaikum.